Baik, puan sekalian. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan tuan-puan sekalian dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ataupun kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berjumpa lagi, bertemu lagi tuan-puan sekalian bagi sama-sama kita menyambung perbincangan kita pada Suratul Kahfi. Dan alhamdulillah tuan-puan sekalian, kalau ikutkan dalam catatan saya, kita sudah tiba pada ayat yang ke-12 pada hari ini tuan-puan sekalian. Betul tak betul? Kan ayat ke-12 tuan-puan sekalian pada hari ini ikut catatan saya lah. Last kita bincang ayat ke-11, hari ini kita akan bincang ayat ke-12 tuan-puan sekalian. Ikut, rasanya tak silap kot catatan saya ayat ke-12 pada hari ini. Okey, baik, terima kasih pada Puan Hasni Rasul. Okey, baik, tuan-puan sekalian, saya tak berhajat untuk memanjangkan mukaddimah sebab menyedari 1.5 jam ni tuan-puan sekalian sebenarnya taklah panjang mana. Dia sekejap je tuan-puan sekalian. Tambah-tambah kalau kita berada dalam dunia, orang kata apa, mentadabbur ayat Allah SWT yang penuh dengan mukjizat ini. Jadi saya tak berhajat nak panjangkan mukadimah. Kita terus saja perbincangan kita pada hari ini dalam ayat ke-12 surah Al-Kahfi. Jadi tuan-puan sekalian, seperti biasa kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat yang ke-12 surah Al-Kahfi berbunyi, "Tsumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada." Terjemahan, kemudian kami bangkitkan mereka dari tidurnya untuk kami menguji siapakah dari dua golongan di antara mereka yang lebih tepat kiraannya tentang lamanya mereka hidup dalam gua itu. Baik, tuan-puan sekalian, dalam ayat yang ke-12 ini Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebutkan berkenaan dengan ada dua hizbain, ada hizbain, ada dua golongan. Kalau ikutkan hizib ini juga diterjemahkan sebagai parti. Tapi Allah guna hizbain, nanti saya akan ceritakan apa maksud hizbain secara detail. Tapi bila Allah sebut ayat ke-12 ni tuan-puan sekalian, tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian betul-betul dah pernah baca ataupun mungkin pernah tadabbur surah Al-Kahfi di mana-mana tempat sebelum ini, kita mungkin akan perasan ayat ke-12 ini seolah-olah macam orang kata time travel. Atau tak time travel. Istilahnya macam, ibaratnya macam Allah dah cerita apa outcome cerita pemuda Al-Kahfi. Sebab kita semua tahu berkenaan dengan bangkitnya mereka daripada tidur, apa yang berlaku sepanjang mereka tidur tuan-puan sekalian, itu adalah cerita yang akan datang. Which mean ayat-ayat akan datang lepas ni barulah kita akan tahu cerita tu, bangkit daripada tidur. Tapi kita masih lagi di babak dan di bahagian awal cerita. Kita masih lagi di babak awal cerita ni tuan-puan sekalian. Tapi Allah sudah ceritakan dah setelah mereka tidur dekat dalam tu, sebab ayat 11 sebelum ini kan cerita pasal fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada tu kan. Mereka tidur dekat situ kan. Allah tutup telinga mereka sampai nyenyak mereka tidur dekat dalam tu. Maka tuan-puan sekalian, tiba-tiba ayat 12 Allah cerita pasal mereka dah bangun. Tapi kita semua dah maklum, selaku pembaca surah Al-Kahfi setiap minggu, kita tahu cerita pasal bangkit tidur ni dia dekat depan lagi. Tapi awal-awal ni Allah dah cerita. Jadi tuan-puan sekalian, first kali saya nak attract ataupun tarik perhatian tuan-puan sekalian kepada metodologi Allah bercerita dalam babak pemuda Al-Kahfi ni ataupun cerita pemuda Al-Kahfi ni. Kalau tuan-puan sekalian perasan, cara Allah bercerita pasal pemuda Al-Kahfi ni, first kali dalam ayat ayat ke-9 kita bincang sebelum ini, kan Allah kata dalam cerita pemuda Al-Kahfi ni ada ajabah, ada benda-benda yang menakjubkan.
So awal-awal lagi pembuka cerita untuk cerita yang kita akan baca ni tuan-puan sekalian, awal-awal lagi Allah sebut pasal cerita ni ada miracle. Cerita ni ada benda yang menakjubkan mata kita ataupun menakjubkan kita sendiri. Jadi Allah dah cerita outcome. Jadi ayat 12 ni pun Allah sudah cerita outcome dia dah, apa penghujung cerita. Jadi kalau tuan-puan sekalian boleh perasan, Allah Subhanahu Wa Taala yang bila Allah guna metodologi sebegini, Allah nak kita ni jangan miss babak ini. Faham tak? Tuan-puan sekalian perasan tak? Ada setengah-setengah cerita ataupun movie pada hari ini, dia akan mulakan cerita tersebut dengan ada babak-babak yang penting. Tapi dia akan biarkan babak itu hanging. Hanging ni apa dah? Hanging, tergantung. Dia takkan habiskan babak tu. Contoh macam kalau setengah-setengah cerita tu, dia start dengan ada orang nak terjatuh daripada bangunan. Lepas tu ada orang duk pegang tangan dia. Awal-awal cerita ni, pasal ada orang dah muka berdarah-darah tu puan sekalian. Lepas tu ada orang nak jatuh bangunan tu puan sekalian, pak dia tengah pegang. Tapi masa tu adalah orang yang tengah dipegang tu berwasiat kata kalau aku mati ke apa tu. Lepas tu kita ingat ke tu puan sekalian, cerita tu akan cerita tu dimulakan dengan dah ada orang jatuh. So kita pun tiba-tiba cerita tu berhenti lah. Dia berhenti. Lepas tu macam dicerita pula pada babak yang lain. Barulah dimulakan dengan cerita yang lebih nampak aman sikit. So kita pun dimulakan dengan tak tahu orang ni jatuh ke tidak. Kan? Sebab masa tu pegang-pegang tu dengan wasiat yang telah diwasiatkan tu, macam jatuh orang tu. Tapi cerita tu, babak tu berhenti kat situ. Lepas tu dimulakan dengan babak yang totally different berbanding dengan apa yang kita tengok di awalan itu. Jadi bila Allah mulakan cerita pemuda Al-Kahfi dengan permulaan ayat ke-9, Allah bagi tahu cerita ni ada magic, ada miracle. Lepas tu ayat 12 pula cerita pasal nanti mereka akan bangun tidur. Nanti mereka akan bangun tidur. Jadi Allah nak kita nanti bila kita go through kisah pemuda Al-Kahfi ni, Allah nak suruh kita cari di manakah miracle yang Allah maksudkan itu, manakah ajabah yang Allah maksudkan itu. Satu. Yang kedua adalah Allah tak nak kita miss babak bila pemuda-pemuda ini bangun daripada tidur. So nanti kamu akan jumpa babak tu. So make sure you give your full attention. Kamu bagi perhatian yang penuh kepada babak dia bangun tidur saat lagi. Sebab apa? Sebab dalam ayat ini Allah bagi tahu, dalam ayat 12 kita baca tadi, masa dia orang bangun tidur nanti, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu ada golongan, ada dua kelompok yang akan wujud masa bangun tidur nanti. Akan ada dua kelompok yang akan duk kira-kira berapa lama mereka tidur sepanjang dekat dalam gua. Bayangkan tadi, bila kita pun dah maklum juga cerita ni, iaitu mereka lari daripada istana tuan-puan sekalian as a one team. As a one hizib. Hizib ni maksudnya parti lah. Seolah-olah satu tim, satu pasukan yang dibentuk. Mereka lari daripada gua. Daripada istana. Mereka ni one team. Tapi Allah kata dekat dalam gua tu nanti akan wujud dua parti. Akan wujud dua pasukan. Akan wujud dua golongan. Dan tuan-puan sekalian, kita juga dah pernah tahu kan, bila kita baca ayat tu, Allah ada bagi tahu akan ada dua pendapat yang akan muncul di saat mereka bangun tidur tu nanti. Kan kita tahu kan, mereka menyangkakan ada pihak yang pertama menyangkakan yauman. Mereka bangun daripada tidur itu, dia orang tidur itu selama yauman, satu hari. Tapi ada juga hizib yang kedua, parti yang kedua, pasukan yang kedua dia mengatakan, taklah, bukan yauman lah kita tidur, au ba'da yaum. Sebenarnya separuh hari je kita tidur dekat sini. Nampak tak ada dua pendapat kat situ? So dua pendapat itulah yang dirujuk oleh ayat ke-12 ini. Iaitulah ayyul hizbaini. Ada dua kelompok, ada dua pasukan yang akan terpecah. Walaupun pada awalnya mereka ni one team, satu pasukan, tapi tiba-tiba nanti Allah akan uji mereka dengan ada pertelingkahan pendapat. Ada perbezaan pendapat. Tetapi surah Al-Kahfi ni cantik. Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu inilah mungkin yang akan diuji pada sebuah pasukan, sebab kita semua nanti tuan-puan sekalian nak berperang dengan Dajjal. Kita ni sekarang ni pun tuan-puan sekalian sedang berperang dengan Dajjal. Fitnahnya sudah tersebar. Fitnahnya sudah sampai pada kita pada hari ini. Kan? Jadi bila kita tengah berperang dengan fitnah Dajjal, yes, kita kena wujudkan satu pasukan. Tapi Allah nak bagi tahu dalam satu pasukan kamu akan ada kemungkinan berbeza pendapat. Tapi how should you manage? Macam mana kamu kena urus perbezaan pendapat ni? Ini yang Allah nak ajar dalam surah Al-Kahfi. Tu nanti bila kita sampai ayat tu. Tapi now Allah sudah bagi sedikit teaser what will happen to this story. Dan apa juga yang akan menyebabkan kamu teruja untuk mengetahui cerita yang mengandungi ajabah ini. Perkara yang menakjubkan ini, tuan-puan sekalian. Boleh? So ini sedikit kefahaman umum kepada ayat ke-12. Jom kita tengok satu persatu kalimah dalam ayat ke-12 ini.
Lalu Allah kata, thumma ba'athnahum. Okay, kita nak tengok satu-satu kalimah. Allah mulakan ayat ke-12 ini dengan thumma. Thumma. Ma makna thumma? Apa maksud thumma tu puan sekalian? Thumma ini secara bahasa bermaksud kemudian. Kemudian. Baik. Ayat 11 tadi cerita pasal apa tuan-puan sekalian? Depo-depo ni semua tidur kan? Pemuda-pemuda ini tidur kan? Itu cerita pasal ayat ke-11 kan tuan-puan sekalian? Ringkasnya ayat 11 cerita pasal mereka tidur. Tapi ayat ke-12 Allah kata thumma ba'athnahum. Kemudian mereka kami bangunkan. Kemudian mereka kami bangunkan. Okey, apa yang fishy, apa yang pelik pada ayat ke-12 ni? Khususnya Allah khususnya bila Allah memulakan ayat ke-12 ini dengan thumma. Apa yang pelik? Yang pelik itu puan sekalian adalah kita semua dah dimaklumkan dan kita juga kita juga dah tahu mereka ni tidur 300 tahun lebih. 300 tahun lebih ni puan sekalian, tempoh yang panjang ke tempoh yang pendek? Tempoh yang pendek sangat sih. Tempoh yang pendek pula. Tempoh yang panjang, sorry, tersilap pula. 300 lebih tahun, ini bukan tempoh yang pendek, tapi dia tempoh yang panjang. Itu macam terkacau pula. So, tempoh yang panjang. Bukan tempoh yang pendek, saya tarik balik. Tempoh yang panjang. Tapi, layakkah perkataan yang digunakan untuk nak menggambarkan tempoh yang panjang tu digunakan perkataan kemudian? Patutnya tuan-puan sekalian, kalaulah nak menggambarkan satu situasi panjang tempohnya, maka biasa orang tak akan guna perkataan kemudian. Betul tak? Biasa kita akan guna setelah sekian lama, gitu. Ataupun setelah beberapa waktu, setelah beberapa tahun, kan? Ba'dus sanah ataupun ba'dus sanah, setelah beberapa tahun, kan? Patutnya tuan-puan sekalian, itulah perkataan yang perlu digunakan tuan-puan sekalian dalam ayat ke-12 ni untuk menggambarkan transisi ayat 11 nak pergi ayat 12. Sebab 11 cerita pasal tidur, 12 cerita pasal bangun. Tapi kita semua tahu dia tidur 300 lebih tahun. Lama. Tapi Allah duk sebut, tuan-tuan sekalian, 300 lebih tahun itu dalam gambaran thumma sahaja. Thumma sahaja. Kemudian, tuan-tuan sekalian faham tak maksud saya? Sebab biasanya perkataan kemudian ini digunakan untuk menggambarkan transisi dua perbuatan, transisi dua perkara yang tak panjang pun tempoh transisi tu. Contoh, saya tengah makan sekarang ni tuan-puan sekalian. So kalau saya minum lepas ni, masa saya minum tu, maksudnya saya kata saya makan kemudian saya minum. Maksudnya transisi yang tak jauh, transisi yang tak lama masa dia, maka layaklah guna kemudian. Biasa orang tak guna kemudian untuk tempoh yang panjang seperti 300 lebih tahun ni tuan-puan sekalian. Okey, boleh faham tak sekarang ni? So bagi saya, yang fishy dalam ayat 12 ni bukanlah fishy, maksudnya yang menarik untuk kita sama-sama berikan perhatian mendalam dalam ayat ke-12 ini adalah pada kalimah thumma tu, kemudian. Sebab kita semua tahu ini bukan tempoh yang singkat, ini tempoh yang lama. Tapi why? Kenapa Allah masih guna thumma instead of Allah guna kalimah yang menggambarkan tempoh yang panjang? Kenapa? Sebabnya tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu, ya betul lah, waktu kamu berfikir tentang angka 300 lebih tahun itu, ya betul lah kamu akan rasa macam 300 lebih tahun ni, panjang lah, lama lah. Sebab kalaulah satu hari bersamaan dengan 24 jam, satu bulan tuan-puan sekalian, satu bulan bersamaan dengan 720 jam, betul ke tidak ni? 24 jam kan, 24 jam kali dengan 30 hari. 720 jam sebulan. Kalikan dengan 12 bulan, maksudnya 8,640 jam. Maka kita kata, kalau setahun lah 8,640 jam, kalikan dengan 300 tuan-puan sekalian, maksudnya 2,592,000 jam. Bagi kita kata, lama lah. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan sekalian, bila Allah nak gunakan kekuasaan dia terhadap makhluk, Allah perlu terikat dengan masa tak tuan-tuan sekalian? Allah tak perlu terikat dengan masa. Allah langsung tak perlu terikat dengan masa. That's why lah bila Allah bagi tahu, kan tidur ni kan kuasa aku. Makhluk, kamu tak ada kuasa terhadap tidur kamu. Sebab itu sebelum tidur, kita dianjurkan oleh Rasulullah untuk baca surah Al-Mulk. Dalam surah Al-Mulk tu sendiri bagi tahu, kenapa kamu kena baca surah ini?
Sebab apa? Sebab satu-satunya keadaan masa kamu tengah hidup ni, wahai manusia, yang kamu tak ada full control terhadapnya adalah satu makhluk yang bernama tidur. Kan, sepanjang hidup ni tuan-puan sekalian, waktu kita tengah celak, kalau ada ancaman datang, kita boleh protect diri kita. Kita boleh lindung diri kita. Ada satu benda datang dari depan, kita boleh tangkis daripada arah depan. Datang dari belah kanan, kita boleh tangkis daripada belah kanan. Datang dari belah kiri, kita boleh tangkis daripada belah kiri. So, masa tengah celak. Tapi surah Al-Mulk sendiri bagi tahu kat kita, kenapa Nabi duk anjurkan sebelum tidur kita baca? Sebab dalam surah tu bagi tahu, ini adalah fasa yang kamu tak boleh kontrol pun keadaan kamu. Masa tengah tidur, kalau kamu tak dikejutkan oleh Tuhan, kamu tak disedarkan oleh Tuhan, datang bencana. Boleh tak bencana tu makan diri kamu pada waktu itu dalam keadaan kamu tidak fully alert, kamu tidak fully sedar? Contoh banjir, tuan-puan sekalian. Ada saja orang, tuan-puan sekalian, yang tak sedar rumahnya dimasuki air. Sebab apa? Sebab tengah lena tidur di malam hari. Tambah-tambah pula hujan, tuan-puan sekalian. Oh, leno tidur dia. Tapi tuan-puan sekalian, bila rumah masuk air, sampailah air itu sudah menyentuh kulitnya, masa tu mungkin baru dia sedar, dah. Dia punyalah sebelum tidur tu, dia buat macam-macam persiapan untuk nak menghadapi banjir. Tapi bila tengah tidur, dia tak ada kuasa untuk lindung diri dia. Sebab tu Allah kata manusia, kamu kena takuti Allah. Sebab apa? Bencana boleh datang daripada langit dan juga bencana boleh datang daripada bumi. Kamu dekat mana? Kamu kat tengah-tengah. Kamu adalah orang yang duduk di antara tengah-tengah dua bencana. Kamu berada di tengah-tengah di antara langit dengan bumi. So, bumi boleh hantar bencana, langit boleh hantar bencana. Kamu kat tengah-tengah, kamu nak lagi mana? Jadi Allah kata, tidur ni kuasa aku. Tidur ni adalah benda yang kamu kena bergantung penuh pada aku. Sebab itulah sebelum tidur, tuan-puan sekalian, mungkin di siang hari kita macam-macam kesilapan kita buat. Kita banyak bergantung harap pada manusia lah. Kita banyak buat maksiat lah di siang hari. Tapi dengan membaca surah Al-Mulk setiap malam, seolah-olah nak menyadarkan kita, please make your things right before you sleep. Tolong pastikan semua benda come back to the line. Kembali kepada landasan yang betul kembali sebelum kamu nak lelapkan mata. Kan? Sebab apa? Sebab mungkin barangkali ini adalah waktu dan detik terakhir kamu dekat dunia. Tak menyesal ke kamu kalau kamu tidur malam ini, kamu tak bangkit kembali, tapi dalam keadaan sebelum kamu tidur itu, kamu tak buat benda yang betul. Sebab itu dalam surah Al-Mulk tu ada benda, ada keyword yang sangat penting. Kita kena betul-betul jiwai bila kita baca surah itu, iaitulah Allah kata, وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا. Kamu sekarang ni manusia, kamu tengah nak tidur ni, kamu tengah baca surah Al-Mulk ni. Sebab tu dalam penutup surah Al-Mulk tu, ayat 29 tak silap saya, Allah sebut, وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا. Siang hari kamu dah banyak bertawakal kepada makhluk. Kamu dah banyak bergantung pada makhluk. So please, make sure this only one time on your one day. This only one time dalam satu hari kamu. Tolonglah letakkan balik kompas bergantungan kamu ni kepada Allah sahaja. Sebab tidur tu kamu tak ada kuasa nak jaga diri kamu dah masa tu. Kamu dah tak ada kuasa nak jaga diri kamu pada waktu itu. Kan? Okey, apa kaitan dengan ayat 12 ni? Ustaz, apa cerita ni masuk surah Al-Mulk ni? Yang ni kaitan dia. So, bila saya bagi tahu tidur itu adalah kuasa Allah, maka tuan-puan sekalian, terbukti betul tidur itu kuasa Allah SWT, tuan-puan sekalian, maka Allah bagi tahu, kamu just setiap malam, kamu rasa kamu tidur 5-6 jam. Tapi pernah tak kamu rasai, kamu tidur sebenarnya, kalau ikut masa 5-6 jam lah, tapi kamu rasa macam, lah sekejapnya 5-6 jam ni. Kan? Pernah tak kita rasai begitu? Kita tuan-puan sekalian mungkin malam tadi, masa kita tidur tuan-puan sekalian tak sempat nak set alarm. Kan? Tak sempat nak set alarm. Kita tuan-puan sekalian masa tiba-tiba, in the middle of night tu kita ingat ke kita tengah bangun pukul 3-2 pagi. Kan? Tiba-tiba kita tengok jam, dah pukul 6 pagi dah tuan-puan sekalian. Sebab kita duk rasa, masa kita duk expect dekat kepala tu 2-3 pagi, sebab kita rasa macam daripada kita tidur malam tadi tu, last kita tengah awake malam tadi tu, sampai tertidur tu, kita ingat ke, sampai kita detik duk bangun balik tu, kita ingat ke sekejap je, 2-3 jam je kot tertidur tu. Ataupun 3-4 jam je tertidur. Kita mungkin bangkit 2-3 pagi. Tapi tiba-tiba tuan-puan sekalian tengok jam dah pukul 6 pagi. Pernah tak kita rasa macam tu? Tidur rasa sekejap je, tapi tengok jam sudah menggambarkan 7-8 jam kita tidur malam tadi. So tuan-puan sekalian, itulah keadaan yang Allah nak bagi tahu. So Allah nak bagi tahu memang masa itu, kalau kamu ikut hukum dia, 1 minit 60 saat. 1 jam 60 minit. Kan? 1 hari 24 jam.
8 jam bersamaan kali dengan 24 jam, ada kali dengan 60 minit, itulah jumlah minit kamu akan tidur. Kalau kamu ikut ilmu itu, maka itulah kamu akan dapat. Tetapi kalau kamu ikut ilmu Allah, tak pernah ada istilah Allah sebagai Tuhan, pencipta, terikut rentak dan sistem makhluk. Maka bila Allah kata kuasa tidur tu kuasa dia, maka Allah nak jadikan keseluruhan yang berkait dengan tidur tu pun kuasa dia. Maka Allah kata mungkin kamu dapat 300 lebih tahun itu lama, tapi bagi aku summa aja. Summa aja. Jadi tuan-puan sekalian, this is the orang kata benda antara miracle yang Allah nak bagi tahu. Aku pemilik masa, aku tak terikat dengan masa. So nombor satu kita ditarik perhatian dengan masa ni memang makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita jawab exam matematik dululah tuan-puan sekalian. Cikgu bagi 2 jam. Selama ni tuan-puan sekalian, sebelum exam 2 jam tu 120 minit tu bagi kita lama. Sangat lama. Tapi tuan-puan sekalian, bila masuk je dewan peperiksaan, 2 jam itu disangkakan terlalu sekejap. Dirasakan terlalu sekejap. Betul tak tuan-puan sekalian? Kita tulis tiba-tiba kita baru ada 20 soalan. Ada 20 soalan matematik, additional matematik. Kita baru sampai soalan nombor 7. Tiba-tiba kita tengok 30 minit je lagi. Sebab punyalah larut kita tuan-puan sekalian sampai tak sedar benda tu. Jadi makhluk bernama masa ni tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mungkin kita sekarang nampak, oh ni cerita pasal pemuda Al-Kahfi yang bangun daripada tidur. Tetapi tuan-puan sekalian, saya nampak lebih daripada itu. Saya cuba refleksikan ayat ini kepada Allah nak ingatkan kita tentang hari kiamat. Secara subliminal, Allah nak ingatkan kepada kita tentang hari kiamat. Tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian pasal tak? Sebab kita nanti tuan-puan sekalian, bila sebelum kiamat kita akan mati kan? Kita akan mati. Dan bila tuan-puan sekalian, bila kita mati tuan-puan sekalian, masa Allah tiup sekali yang kedua tu kita dibangkitkan semula. Macam mana keadaan dan perasaan orang-orang yang dibangkitkan semula tu? Sejak zaman Nabi Adam alaihissalam tuan-puan sekalian sudah ada orang mati. Sampailah orang terakhir yang hidup kat muka bumi nanti tuan-puan sekalian, dia akan mati. Maksudnya tempoh yang ada lah. Kalau ikutkan start pada zaman Nabi Adam tu, maksudnya dah lama dah dia mati. Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita baca surah An-Nazi'at tuan-puan sekalian, the moment Allah tiup sahaja kali yang kedua berlaku kebangkitan semula kepada manusia, apakah respon orang-orang yang dah dibangkitkan semula ni tuan-puan sekalian? Dia orang rasa hidup kat dunia ni berapa lama? Bila dia masuk je alam sana, Allah bangkitkan semula, dia orang kata apa tuan-puan sekalian? Illa asyiyatan aw duhaha. Dia orang dibangkitkan semula ni, tiba-tiba dia ingat balik, dia kenang balik hidup kat dunia dulu, padahal dia hidup 60-70 tahun ni. Tapi masa ingat kehidupan dekat dunia dulu, dia rasa macam, hidup aku kat dunia dulu, illa asyiyatan. Tidak adalah panjang mana pun, melainkan asyiyatan. Satu petang sahaja. Au duhaha. Ataupun satu duha saja. Satu pagi je. Ini respon orang yang dah masuk alam sana, dah dibangkitkan semula. Dia kata hidup kat dunia 60-70 tahun itu cumalah satu petang dan cumalah satu pagi. Nampak tak tuan-tuan sekalian? Sistem tu jadi lain. Sistem masa tu jadi lain. Patutnya dia kena sebutlah 60-70 tahun. Tapi tak. Bila masuk alam sana, bangkitkan semula, dia kata satu pagi satu petang je. Jadi tak peliklah tuan-puan sekalian, bila dia orang tidur 300 lebih tahun, Allah bangkitkan mereka balik, Allah kejutkan, Allah bangunkan mereka daripada tidur balik, mereka merasakan yauman au ba'dha yaum saja. Dan tak peliklah ayat ke-12 ini dimulakan dengan summa, kemudian, sebab tuan-puan sekalian, diorang yang bangun tidur ni pun rasa sekejap. Tapi pada ilmu dan congaknya sebenarnya lama, tapi diorang rasa sekejap. Sebab itu summa digunakan. Mungkin tuan-puan sekalian sama ni tak ambil berat tu pasal summa ni. Cuma saya nak tarik perhatian tuan-puan sekalian sebab pada kalimah summa ini saja ada pengajaran yang besar untuk kita faham tentang kuasa Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak pernah terkait dan tak pernah terikat pun dengan sistem manusia. Tuan-puan sekalian boleh So itu pada kalimah summa. Okey. Ba'athnahum, kami bangunkan mereka tuan-puan sekalian. Maksudnya Allah bangunkanlah. Maksudnya dia orang ni bukan bangun sendiri. Bukan sebab dia orang set alarm, lepas tu tiba alarm dia orang bunyi ten tu dia bangun. Tidak. Allah kata ba'athnahum maksudnya Allah yang bangunkan dia. Maksudnya kalau Allah tak bangunkan, tak bangunlah dia. Datanglah 10 alam pun, datanglah bunyi dentuman pun tuan-puan sekalian, kalau Allah tak bangunkan dia, tak akan bangun. Sebab tu Allah kata kuasa bangun tidur ni Allah juga yang pegang.
authority itu. Manusia tuan-puan sekalian berkeinginan macam manalah sekalipun nak bangun di siang hari esok tuan-puan sekalian, tapi kalau Allah kata tak bangun lah dia. Allah kata matilah dia. Sebab tu Allah mengekalkan kekuasaannya di sini, maka Allah kata ba'athnahum, bukan dia bangun sendiri tapi kami bangunkan mereka. Okey, jelas. Lina'lama ayyul hizbain, Allah kata kerana kami hendak mengetahui manakah al-hizbain, manakah dua golongan. Maksudnya Allah kata bila bangun tidur ni akan berlakulah satu benda tuan-puan sekalian, iaitulah akan wujud dua golongan. Ahsa lima labithu amada, lebih tepat menghitung bagi apa yang mereka berdiam panjang lama. Kalau ikutkan itu secara bahasa lah. Maksudnya dia orang tidur. Kau tak boleh je teman. Okay. Maksudnya tuan-puan sekalian dia orang tidur. So bila bangun daripada tidur tu tuan-puan sekalian, mereka akan berbincang berapa lama tidur. Dan ajaibnya tuan-puan sekalian berbincang berapa lama tidur ni sebenarnya adalah satu perbincangan yang memang tak akan menemui apa-apa jawapan pun. Saya cakap saya tuan-puan sekalian. Sebelah perbincangan berapa lama kita tidur tuan-puan sekalian setiap malam adalah perbincangan yang tak akan menemui jawapan yang solid pun. Tidak ada jawapan yang betul-betul solid pun untuk kita punya perbincangan berapa lama tidur. Sebab apa? Saya tak pasti saya pernah cerita ke tidak pada tuan-puan sekalian sebelum ini. Sebab kalau kita nak mencari jawapan berapa lama kita tidur, kita perlukan sekurang-kurangnya dua pemboleh ubah. Pemboleh ubah yang pertama adalah kita kena tahu pukul berapa kita bangun. Dan insya-Allah untuk data yang pertama ni, pemboleh ubah yang pertama ni, kita akan dapat jawapan dia. Sebab apa? The moment kita celek je bangun je pada tidur tuan-puan sekalian, kita terus tengok jam, oh pukul 5 pagi. So untuk data pukul berapa kita bangun, insya-Allah kita akan boleh dapat. Tapi macam mana kita nak dapatkan data pukul berapa kita tidur? So pemboleh ubah kedua adalah untuk dapatkan berapa lama kita tidur setiap malam adalah kita perlukan dua. Satu, pukul berapa bangun, insya-Allah boleh dapat. Tapi pukul berapa tidur? Macam mana tuan-puan sekalian anda dapatkan masa pukul berapa tuan-puan sekalian tidur? Sedangkan setiap malam kita cuma tahu pukul berapa kita masuk ke bilik tidur. Tapi tidur pukul berapa kita tak tahu. Jadi macam mana kita nak dapat jawapan berapa lama kita tidur tuan-puan sekalian? Cuba jawab soalan. Sebab tu lah tuan-puan sekalian, perbincangan berapa lama tidur ni adalah perbincangan ni tak akan dapat jawapan sampai bila-bila. Sebab itu. Mana? Okey, nampak? Sampai bila-bila tak akan jawapan itu. Maka sebab itulah tuan-puan sekalian, Allah kata nanti akan berlakulah perselisihan faham. Akan berlakulah perbezaan pendapat. Cuma nanti kita akan belajar macam nak urus. Okay, so basically, tuan-puan sekalian, Allah kata kalau mereka ahsa sekalipun, mereka kira dengan detail sekalipun, mereka tak akan dapat jumpa jawapan itu. Kalau mereka bertelaga pun, mereka bertelaga atas pendapat, atas sangkaan-sangkaan sahaja. Mereka tidak bertelaga atas fakta-fakta yang betul. Biasa tuan-puan sekalian, kita ni berbincang dan kita bertelaga dengan sekadar main rasa-rasa je. Saya rasa macam ni. Lepas tu pihak sana pula, saya rasa macam ni. Nampak tak? So Allah nak bagi tahu pertelingkahan, perbezaan rasa itu memang sudah wujud sejak sekian dulu lagi. Orang suka berbincang dengan dua perasaan yang berbeza. Tetapi tuan-puan sekalian, Allah kata, please, kalau kamu nak berbincang, biarlah berbincang itu dengan fakta. Berbincanglah dengan perkara-perkara yang kamu sudah ada datanya. Maka itulah perbincangan yang selayaknya. Tapi berbincang benda-benda yang kamu sekadar rasa dan assume, itulah perbincangan yang tidak akan mendatangkan apa-apa manfaat. So itulah sedikit. Saya tak nak cerita lebih sangat sebab detail untuk cerita ni nanti. So basically, saya nak tarik perhatian tuan-puan sekalian pada thumma tadi, ba'athnahum tadi dan wujudnya dua golongan itu. So basically tuan-puan sekalian sekarang juga boleh tahu tentang orang-orang yang beriman pun akan ada potensi berpecah dua. Kita ingatkan tuan-puan sekalian orang beriman ni sentiasa bersatu je, tuan-puan sekalian. Tak. Tapi Allah bagi tahu orang beriman pun ada potential untuk clash of opinion, berbeza pendapat. Tapi macam mana reaksi orang beriman bila berbeza pendapat? Yang tu sat lagi. Bukan sat lagi, nanti. Saya tak nak cerita sekarang sebab ayat dia tak sampai lagi. Okey? Okey, baik. Jom kita pergi ayat 13. Allah kata apa? Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad perihal mereka dengan benar. Sesungguhnya mereka itu orang-orang muda yang beriman kepada Tuhan mereka. Dan kami tambahi mereka dengan hidayah petunjuk. So jadi dalam ayat ke-13 ni Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu nahnu naqussu 'alaika. Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad
Alaikan naba'ahum bil haqq. Maksudnya kami ceritakan kepada kamu wahai Muhammad ni satu cerita dengan benar, bil haqq. Jadi tuan-puan sekalian, jelaslah kepada kita apa yang kita akan tahu tentang pemuda Al-Kahfi ni adalah cerita yang Allah bagi tahu dekat Nabi. Sebab kita semua tahu kan antara asbabun nuzul kenapa Allah turunkan surah Al-Kahfi ni kat Nabi Muhammad, sebab orang-orang Yahudi khususnya mereka bertanya tentang pemuda Al-Kahfi dan juga Zulkarnain. Kan dia orang tanya pasal pemuda Al-Kahfi dan Zulkarnain kan. So dia minta dua soalan ni je, dua cerita ni je, tetapi Allah SWT turunkan 4 cerita. Allah selitkan di antara kedua-dua cerita yang mereka nak tahu tu, pemuda Al-Kahfi dengan Zulkarnain tu, tengah-tengah di antara dua ni ada cerita pasal pemilik 2 kebun dan juga kisah Nabi Musa dengan Khadir. Kan? Jadi tuan-puan sekalian, Nabi bakal menceritakan apa yang mereka tanya. Tetapi Nabi terlebih dahulu tuan-puan sekalian bagi tahu kepada orang yang nak tahu tentang cerita pemuda Al-Kahfi ni, apa yang bakal kamu duk dengar daripada mulut aku saat lagi ni adalah benda yang Allah telah ceritakan kepada aku dengan benar. Sebab Allah bagi tahu. So Nabi bacakan kepada mereka. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Kami ceritakan kepada kamu wahai Muhammad perihal yang benar. Maksudnya bukan Nabi buat cerita lah. Maksudnya Nabi bercerita apa yang telah Allah ceritakan kepada Nabi. Cuma apa yang saya nak highlightkan daripada statement ataupun frasa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq ni, iaitulah Allah bagi tahu di saat orang-orang Yahudi nakkan sekadar cerita, tapi Allah bila nak ceritakan pasal pemuda Al-Kahfi ni, Allah tak sekadar cerita. Oh, pelik pula kan. Allah tidak khabarkan sekadar cerita. Tapi Allah bagi lebih daripada itu. Apa buktinya? Sebab sebab mereka minta sekadar kisah, cerita. Tapi Allah bagi naba'. Perasan tak dalam ayat ni? Ayat ke-13 tu, Allah bagi tahu, aku bukan sekadar bagi kisah dekat mereka, tapi aku juga bagi naba' kepada mereka. Kan? Sebab kalau kisah, Nabi Muhammad, dia akan Allah sekadar akan bagi tahu dekat Nabi Muhammad, okey, cerita dia macam ni. Pada satu hari, habis cerita. Ceritalah. Sekadar bercerita. Tetapi bila Allah kata, alaikan naba'ahum, bukan alaika qasasahum. Padahal dalam ayat sebelum tu, dalam kalimah sebelum tu Allah kata naqussu. Patutnya nahnu naqussu alaikan qasasahum bil haqq. Patutnya. Tapi Allah tak sebut qasasahum dekat situ. Allah sebut naba'ahum. Apa beza di antara qasasahum dengan naba'ahum? Tadi saya dah cerita sikit tuan-tuan sekalian. Qasas itu cuma sekadar cerita. Tetapi bila naba' ini secara bahasa bermaksud berita besar. Berita besar. Sebab itu ada satu surah dalam Al-Quran namanya An-Naba'. An-Naba' itu bermaksud berita besar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kenapa tak sebut qasasahum, kenapa sebut naba'ahum? Sebab Allah nak bagi tahu di saat kamu expecting sekadar cerita, tapi aku nak bagi tahu benda yang lagi besar daripada cerita. So apa yang kamu akan dengar selepas ini daripada lidah Muhammad itu datang daripada aku lah first kali. Yang kedua adalah apa yang kamu bakal dengar daripada lidah Muhammad itu adalah benda yang lagi penting daripada sebuah cerita. Itu point dia. Kamu nak cerita, aku nak bagi tahu benda lagi besar daripada cerita. Itu. Jadi ini bau powerful. Tahu sekalian? Maksudnya Allah still cerita juga, tapi Allah want to tell us something big daripada tu. Jadi ini bau orang kata apa lagi mahal lah ataupun sekarang value dia. Kalau sekadar cerita ni, iyalah kita boleh tahu cerita, tapi kita nak tahu benda lagi besar tu, itu lagi menarik. So permulaan cerita pemuda Al-Kahfi ni banyak sangat teaser Allah bagi. There are something more bigger. There are something bigger daripada just a story. So apa benda yang bigger more than a story? Kan? Kita ingat ke cerita tu sendiri bila Nabi boleh jawab persoalan, cerita kat kami pemuda Al-Kahfi punya cerita. Kisah pemuda Al-Kahfi cerita kepada kami. Kita ingat ke bila Nabi Muhammad dah sampaikan cerita tu dah cukup besar dah, tapi Allah kata dia are more bigger than that. Ada lagi besar daripada tu. So itu dah
Allah bagi tahu. Dan Allah bukan sekadar bagi tahu there are something bigger than just a story. Allah bagi tahu bil haqq, dengan benar. Dengan sebenar-benarnya. Maksudnya bila aku bagi tahu these things, this story has something bigger, I don't jokes. Boleh faham tak? Allah bukan jokes bagi tahu there are something bigger than a story. So Allah tak jokes. Allah bagi tahu naba'ahum bil haqq. Ada benda lagi besar tu dan benda itu memang betul-betul dan realiti. Aku tak sekadar bagi tahu benda tu besar, kamu tak rasa benda tu besar. Tapi bila aku bagi tahu benda tu besar, benda tu memang besar. So I no jokes about this. Allah nak bagi tahu gitu seolah-olah naratifnya. Aku tak sembang pasal benda ni. So kalau nak tahu cerita, I will tell you a story. But the something that bigger than a story is, aku tak jokes. Benda ni kau kena dengar juga. Boleh faham tak? Saya sebut dalam bahasa naratif lah, tuan-tuan sekalian. Itu gambaran sampai naba'ahum bil haqq. Terus, innahum, sudah start cerita dah ni. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sesungguhnya mereka itu orang-orang muda. Jadi dalam ayat ni Allah dah mulakan dah cerita pemuda Al-Kahfi ni, iaitu Allah memperkenalkan watak utama dalam cerita ni. Iaitulah watak utama dalam cerita ni, Allah bagi tahu ada pemuda-pemuda fityah. Mereka ini semua innahum, sesungguhnya mereka, maksudnya Allah menegaskanlah, sebab inna dekat sini adalah adatu taukid, huruf penegasan ataupun ialah adat taukid, maksudnya penegasan. Allah bagi taukid, penegasan. Sesungguhnya Allah tegaskan mereka ini fityah. Mereka ini pemuda. So, tuan-puan sekalian, kalau kita betul-betul nak mencermati ayat 13 ni, kita mungkin akan tersangkut sudah pada kalimah fityah itu. Pemuda-pemuda. Kan? Sebab kita cuba tengok dalam konteks realiti lah. Sebab tuan-puan sekalian, tadi kita bincang bab tafsir. Sekarang kita nak reflect, kita nak tadabbur. Jadi bila kita nak tadabbur, kita nak reflect. So bagi saya, bila kita baca je kalimah pemuda-pemuda dalam ayat ini, kita boleh reflectkan kepada pemuda-pemuda yang ada di depan mata kita pada saat ini. Tuan-puan sekalian, without deny, bila sebut je pemuda-pemuda dekat Malaysia je, tak pergi jauh. Tengok pemuda-pemuda dekat Malaysia pada zaman sekarang ni, tuan-puan sekalian, apa benda yang kita akan terlintas? First thing yang akan terlintas bila sebut tentang orang-orang muda dekat Malaysia zaman sekarang. Cuba tuan-puan sekalian komen sikit. Saya nak tahu juga tentang tuan-puan sekalian punya perception pada orang muda. Boleh tak? Sebab saya tak tahu saya nak consider saya muda ke tidak. Saya masih lagi di awal-awal 30. Tak masuk pun pertengahan di antara 30-40. Masih lagi sebelum pertengahan. Masih lagi di awal 30. So, consider muda kot So, boleh tak tuan-puan sekalian saya tahu tuan-puan sekalian punya perception ataupun apa yang tuan-puan sekalian terlintas di kepala berkenaan pemuda. Bila tuan-puan sekalian terdengar perkataan orang muda pada hari ini. Boleh kongsikan? Sebab bila tuan-puan sekalian keluarkan benda ni, kita boleh rasai sedikit apa yang Allah nak bagi tahu dalam ayat ni. Boleh kita akan memaknakan perhentian kita pada kalimah fityah itu. Kan? Cuba tuan-puan sekalian komen sikit. Komen dekat chat pun boleh, nak bersuara pun boleh, silakan. Fityah, pemuda, takkan tak ada idea langsung? Anak-anak tuan-puan sekalian apa orang muda? Puan Hasni Rasul, jauh daripada agama. Iman mereka macam mana? Tuan Basri kita kata iman mereka macam mana? Lagi? Jauh daripada agama Puan Hasni Rasul, mengejutkan saya juga tu. Tapi without deny memang itu juga perception orang-orang yang sudah berusia terhadap orang muda. Puan Nur Hayati Sulaiman, orang muda sekarang ni punya cabaran yang kuat. Perasan melonjak. Perasaan kot Perasaan melonjak. Kebanyakan orang muda sekarang semakin lemah pegangan agamanya. Kan? Pemuda suka enjoy, kan? Jadi tuan-puan sekalian, betul juga tak? Kita bila sebut tentang orang muda ni, banyak benda yang kita akan masuk kat kepala ni, negative thoughts. Kalau tuan-puan sekalian betul-betul ikut arus zaman, kan? Kalau saya sendiri respon dan komen sebagai orang muda untuk orang muda sekarang ni, tuan-puan sekalian, adalah saya akan nampak tuan-puan sekalian orang muda ni dari sudut larutnya mereka dengan teknologi pada hari ini dan juga arus zaman pada hari ini dengan hiburan yang melampau tuan-puan sekalian di akhir zaman ni. Sebab hiburan tuan-puan sekalian dulu mungkinlah zaman-zaman dulu
Kalau nak berhibur tuan-puan sekalian, zaman saya kecil dulu pun saya dah rasa dah. Kan? Nak berhibur zaman-zaman dulu, kita kena apa tuan-puan sekalian? Kena tunggu hari dia, waktu dia. Kan? Hari dia, waktu dia. Contoh, dulu kalau kita minat duk cerita Power Rangers, cerita Doraemon tuan-puan sekalian, kena tunggu hujung minggu dulu lah. Kena tunggu hujung minggu dulu, kena tunggu waktu tertentu, barulah kita boleh tengok, oh Doraemon. Nampak tak? Oh, kena tunggu waktu tertentu, kena tunggu hari tertentu, barulah kita boleh tengok cerita Power Rangers tu, tuan-puan sekalian. Nak kata dulu, nak suka, nak berhibur tuan-puan sekalian, hiburan tu kena tunggu masa dia. Tapi sekarang ni tuan-puan sekalian, hiburan, mana kira masa? Mana kira masa? Sekarang ni nak tengok satu cerita tuan-puan sekalian, semua OD kan, on demand tuan-puan sekalian. Type je cerita apa kita nak tengok, on the dot. Masa tu juga kita boleh tengok cerita apa yang kita nak. Nampak tak tuan-puan sekalian? Jadi dulu, kita mungkin akan jadi orang yang boleh urus masa kita untuk lebih bermanfaat. Sebab apa? Sebab kita kena tunggu hari dia, waktu dia, barulah kita dapat hiburan. So selain daripada tu, kita kena isi sendiri. Apa yang kita nak penuhkan masa dengan sebelum nak tiba hari yang kita duk tunggu-tunggu tu, hari Sabtu ataupun hari Ahad. Kena tunggu dulu. So kita kena penuhkan sendiri tuan-puan sekalian. So kita adalah sempat isi dengan benda-benda yang baik. Tak kurang jugalah tuan-puan sekalian, ada juga yang tak isi dengan benda-benda yang baik tuan-puan sekalian, dengan benda-benda yang lara, tak berfaedah dan sebagainya. Kan? Tapi nak bagi tahu, orang muda hari ni ikut arus zaman, mudah tertelan dengan propaganda yang murah, mudah termakan dengan ilmu-ilmu yang tidak ada kajian, asal nampak menarik, asal ada nangis-nangis sikit, asal ada background muzik yang mendayu sikit, walaupun dengar benda tak betul pun boleh dikatakan betul. Cabaran orang muda sekarang ni tuan-puan sekalian. Jadi kita nampak, betul kata Tuan Basri tadi, macam mana iman mereka sekarang. Kan? Nabi Yaqub alaihissalam sebelum wafat tuan-puan sekalian, yang dibimbangkan kepada anaknya, bukanlah pasal kau akan hidup, makan apa lepas ketiadaan aku. Macam mana kau nak tinggal kat mana lepas ketiadaan aku. Bukan itu yang dibimbangkan oleh Nabi Yaqub kepada generasi muda, iaitu anak-anak dia. Tapi yang dibimbangkan oleh Nabi Yaqub disebutkan dalam suratul Baqarah tuan-puan sekalian, kau akan sembah siapa lepas aku tak ada? Kan? Ma ta'buduna min ba'di. Ma ta'budu min ba'di. Siapa yang kau akan sembah setelah ketiadaan aku lepas ni? Itu yang dibimbangkan. Jadi di saat kita reflect ayat ini kepada situasi orang muda kita tuan-puan sekalian, sama sekarang, maka ayat ini nak bagi tahu, dalam ayat 13 nak bagi tahu, there are still hope. Begitu. There are still hope. Walaupun kita nampak gelap, walaupun kita nampak samar apa yang dihadapi oleh anak-anak muda kita pada hari ini, tapi berpandukan ayat ke-13 ni tuan-puan sekalian, there are still hope. Dan kita tak boleh nak pukul rata semua orang muda macam tu. Faham tak? Ayat 13 ni juga nak bagi tahu kat kita, jangan kamu pukul rata, kamu nampak anak muda ni advance lah, patu teruk lah, iman mereka macam mana lah. Di saat kita ada bad perception kepada mereka, please bear in mind, not all youngsters, tidak semua orang muda macam tu. Sebab dalam ayat 13 yang Allah bagi tahu, ada sekelompok, sebahagian yang minoriti pemuda, di saat orang-orang muda ni dok fokus kepada kerjaya, nak pertahankan kerjaya-kerjaya yang boleh mendatangkan income yang stable kepada dia. Tapi Allah bagi tahu dalam Al-Quran, ada sekelompok pemuda yang sanggup mengorbankan keselesaan semata-mata nak menjaga iman mereka. So not all youngsters like that. Faham tak? As a senior today, we should have a good, orang kata bunda, a good way to see them. Kita kena ada cara pandang yang baik untuk melihat mereka. Jangan asal nampak je orang muda hari ni, dia orang ni tak boleh harap. Yang tu silap. Sebab Allah bagi tahu, there are still a minority of youngsters that we can still hope from them. Kita hoping from them. Kita boleh berharap pada mereka. Betul ke tidak bahasa Inggeris saya ni? Kan? Saya takut kat sini ada cikgu bahasa Inggeris, tapi alam-alam tu nak style speaking sikit lah. Maksudnya tuan-puan sekalian begitulah. Ada juga sekelompok orang muda yang masih kita boleh harapkan. Sebab Allah kata dalam ayat ni, fityatun amanu bi rabbihim. Orang muda yang beriman, mereka beriman kepada Tuhan mereka. Kan? Tuan-puan sekalian? So betul lah, tidak dapat nafi, betul Ustaz, majoriti begitu. Tapi tuan-puan sekalian, berdasarkan ayat ni, first thing, saya nampak orang-orang yang mungkin barangkali pendidik, ataupun mungkin barangkali tuan-puan sekalian, orang-orang yang cuba nak buat islah dalam kalangan orang muda.
Bagi saya, pendidikan comes number 2. Apa yang kita nak buat untuk mereka tu tangga nombor 2. Bagi saya nombor 1 adalah sangka baik dengan mereka dulu. Sangka baik. So, pendidikan akan tersekat, perubahan akan tersekat kalau kita awal-awal lagi sudah ada sangka buruk pada semua anak muda. Kan? Sebab itu tak pelik minta maaf sebut Tuan sekalian minta maaf sebut Kadang-kadang kan bila macam mana orang muda cuba nak masuk ke dalam arus pengurusan-pengurusan institusi-institusi yang melibatkan agama seperti Masjid Surau. Saya cakap atas pengalaman juga saya tuan sekalian. Saya pernah orang kata apa cuba untuk nak bawa vision anak muda di satu tempat di Surau, tapi saya tak nak sebut di mana. Tetapi akhirnya tuan sekalian ditentang kuat oleh golongan senior. Faham tak? Kita cuba nak propose benda-benda yang kita nampak ada kebaikan untuk attract orang muda datang ke masjid. Tapi ni, sebab atasan itu adalah kelompok senior yang memang susah dan always ada bad expectation kepada orang muda. Nampak tak? Bila kita bersuara sikit, dia kata kita seolah-olah nak lawan orang tua. Nampak tak? Sebab apa? Sebab semua idea-idea baik dia bakal sampaikan sebab apa? Pada awal lagi dah, orang-orang yang atas ni sentiasa ada apa tau? Sentiasa ada orang kata apa? Sangka buruk. Buah-buah orang muda ni, kita jangan layan. Dia orang ni hidup pada zaman yang teruk. Kita tak boleh nak raikan. Bukan semua senior macam tu, tuan-puan sekalian. Tapi itulah keadaannya. Kita nak changes berlaku dalam kalangan orang muda. Tapi bayangkan orang yang ada buah yang nak dikongsikan ini, tuan-puan sekalian, awal-awal lagi sudah ada negative thoughts, sudah ada sangka buruk. So Allah nak bagi tahu, yes betul, memang itulah cabaran orang muda akhir zaman, tetapi bukan semua. So tak rugi pun kita membawa pandangan ataupun sangka baik, cara melihat yang baik kepada mereka. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian, di saat kita bersangka baik, kita pun dapat sebarkan dengan baik, akan ada satu dua orang yang minoriti itu tadi, dia akan berkumpul dan menjadi fitiyatun amanu bi rabbihim. Jangan kesampingkan usaha-usaha kita walaupun kecil, tuan-puan sekalian. Kan? Walaupun akhirnya kita dapat kumpulkan 7 orang pemuda je yang beriman kepada Allah, tapi tuan-puan sekalian, 7 orang pemuda ini, walaupun bilangan mereka sedikit, tapi menggegar dunia. Bukannya sekadar dunia pada zaman itu dan negara itu semata-mata, tapi dunia sepanjang zaman. 7 orang pemuda punya tindakan. Jadi, faham tak? Pendidikan after this. Pasal apa nak bagi, apa yang nak ajar, nombor 2. Bagi saya, nombor 1, sangka baik. Saling bersangka baik. Orang muda bersangka baik kepada senior dan senior kena bersangka baik dengan orang muda. Bila saling ada sangka baik, melihat pun dengan pandangan rahmat, menyantuni pun sesama mereka dalam keadaan tidak ada prejudis. InsyaAllah, tuan-puan sekalian, saya nampak akan ada banyak perubahan akan berlaku. Ini from side of orang muda lah, tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian pun mungkin muda-muda lagi tak dekat sini kan. Tapi itulah, saya nampak. Ayat ini sebenarnya nak bagi tahu bukan semua orang muda macam tu. Bukan saya backup sebab saya orang muda, tuan-puan sekalian, sebab ayat tu bagi tahu gitu. Fityatun amanu bi rabbihim. Sebab ayat ni kalau kita nak tadabbur, kita tengok pemuda zaman sekarang. Kita bukan sekadar nak tahu kisah, sebab kita nak tengok apa benda lagi besar daripada cerita pemuda-pemuda yang tinggal ke istana ni. So lagi besar adalah kita nak tengok generasi muda pada hari ni. Kan? So ada kelompok ni ada, mesti ada punya. Cuma mungkin atas beberapa faktor mereka ni tak terlihat. Yang selalu kita nampak adalah mereka-mereka yang rosak ni saja, tuan-tuan sekalian. Tapi dia orang ni ada ni, dia orang ni. So insya-Allah kita akan jumpa mereka nanti, tuan-tuan sekalian. Mungkin dia orang tengah dalam gua kot sekarang ni kan. Sebab pemuda Al-Kahfi kan, pemuda gua kan. Tengah dalam gua kot. Okey, baik. So amanu bi rabbihim. Mereka beriman kepada Tuhan mereka. Wazidnahum huda. Dan kami tambahkan kepada mereka petunjuk. Yang ni mahal. Mereka beriman dan Allah tambahkan kepada mereka petunjuk. Okey, sebenarnya tuan-puan sekalian, kalau nak perbincangan lebih advance, saya ada jumpa perbincangan yang agak menarik, tapi dia advance sikit lah, dia agak teknikal tapi yet menarik untuk kita telusuri. Tuan-puan sekalian, cuba tuan-puan sekalian komen terlebih dahulu. Saya nak tanya tuan-puan sekalian sebelum saya bawa perbincangan tu. Tuan-puan sekalian rasa, orang itu beriman sebab dapat petunjuk ke ataupun mereka dapat petunjuk sebab mereka beriman? Sebenarnya sekali lagi soalan tu
orang beriman sebab dapat petunjuk ke ataupun orang dapat petunjuk sebab beriman? Faham tak soalan tu? Sebenarnya soalan dia mudah je sebenarnya. Mana datang dulu? Petunjuk datang dulu baru beriman ke ataupun beriman dulu baru dapat petunjuk? Cuba temuskan komen. Puan Hasni Rasul kata petunjuk dulu. Yang lain? Faham tak? Jelas soalan saya tuan sekalian. Mana datang dulu? Petunjuk bawa kepada iman ke ataupun iman yang akan membawa kita kepada petunjuk? Mana satu? Ada nak komen tak daripada Puan Hasni? Puan Nur Hayati pun kata petunjuk dulu. Yang lain? Kita ada 64 orang ni. Silakan. Nak komen by verbal pun boleh tuan sekalian. Saja seimbang. Kan? Sebab kuliah online ni cabaran pada pengajar ni adalah dia rasa macam cakap dengan dinding lah. Tapi itulah sebab saya nak cuba create communication. So, saya pun dapat semangat. Okay. Petunjuk dulu baru beriman. Petunjuk dulu baru iman. Okey. Puan Siti Zahara kata petunjuk. Tuan Najmi Siddiq kita kata iman dulu. Puan Rina Yahya kita beriman dulu baru dapat petunjuk. Tuan Basri kata beriman dulu baru dapat petunjuk. Okey, baik. Puan sekalian, habis mendapat petunjuk dulu baru beriman. Okey. So kita nampak yang lebih ramai kata petunjuk dulu baru beriman. Tapi ada juga sekelompok kita yang mengatakan beriman dulu baru dapat petunjuk. Okey. Untuk mengesahkan tuan-puan sekalian, mana jawapan yang betul? First kali kita kena tengok, kita tengok ana dulu. Mana Allah sebut dulu? Beriman dulu ke ataupun mereka dapat petunjuk dulu? Okay. First kali Allah tak sebut dapat petunjuk. Allah kata tambahkan kepada mereka petunjuk. Faham tak? Sebab kalau Allah sebut dalam ayat ni adalah dapat petunjuk, bukan ditambahkan. So zidna ni datang dari perkataan zada yang bermaksud tambah. Maksudnya apa? So kalau ikut jawapan skemanya tuan-puan sekalian, kalau ikut jawapan yang asalnya, dapat petunjuk dulu baru beriman. So lepas beriman, Allah dah tambah je petunjuk tu. Sebab Allah kata zidna. Jadi tuan-puan sekalian, ayat ini tidaklah memberikan indikator, beriman dulu baru dapat petunjuk. Tak. Dia bukan isu dia tu. Beriman dekat sini maksudnya dia dah dapat petunjuk sebelum ni. Tapi lepas dia beriman dengan betul, maka Allah tambahkan lagi petunjuk. Tapi, okay, tuan-puan sekalian. So, okay, siapa yang jawab kata, petunjuk dulu, yes, saya betul. Tapi, tak dapat nafikan juga tuan-puan sekalian. Kalau kita kata iman dulu baru dapat petunjuk juga, ada satu kisah yang membenarkan konsep ini. Ada kisah juga yang membenarkan konsep ini. Apa dia? Contoh, macam kisah Nabi Adam AS. Nabi Adam AS, tuan-puan sekalian, Nabi Adam AS, dia hanya kenal perkataan petunjuk itu setelah Allah nak turunkan baginda dengan Hawa ke muka bumi. Tapi sepanjang dekat dalam syurga, tuan-puan sekalian, dia sudah tunjukkan tanda-tanda keimanan. Dia sudah tunjukkan tanda-tanda dia percaya kepada Allah. Dia mengikuti apa yang Allah perintahkan kepada dia. Dia just ikut je. Itu konsep akidah dan konsep iman. Tapi petunjuk datang kemudian setelah dia berada dekat muka bumi. Barulah Allah kata, "Qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun." Maksudnya, Nabi Adam terlebih dahulu tunjukkan ketaatan, keimanan, barulah dia berkenal-kenalan dengan satu makhluk ataupun satu keadaan yang namanya petunjuk. Jadi nak kata beriman dulu baru petunjuk pun ya. Nak kata petunjuk dulu beriman pun ya. Cuma untuk mengharmonikan kedua-dua, macam Ustaz, mana satu sebenarnya yang kita nak pegang ni? Untuk mengharmonikan keadaan ni tuan-puan sekalian, saya katakan tuan-puan sekalian, kita kena ada, orang kata apa? Keyakinan tu dulu. Barulah mudah untuk kita nak ikut petunjuk. Sebab petunjuk, dia tak akan dirasai kepentingannya kalau orang tu tidak terlebih dahulu ada sedikit nyalaan iman dalam hati dia. Tak ada. Kalau tak ada, susah. Sebab contoh kan, petunjuk kan datang kepada Nabi Musa setelah Nabi Musa terlebih dahulu tunjukkan keimanan kepada Allah. Dekat lembah tua tu kan. Sebelum tu kan tuan-puan sekalian, Nabi Musa bukannya ada pegangan mana-mana, tidak, ialah ada kepercayaan tuan-puan sekalian. Cuma bayangkan masa dia panjat bukit tua tu, masa tu Allah bukan terus bagi perintah beriman pada aku sekarang dulu, beriman dulu, tidak. Allah bukan ikut petunjuk dulu, tapi Allah kata tunjukkan keimanan dulu. Sebab tu Allah
Bagi tahu ya Musa inni ana rabbuka dulu. Bukannya bagi petunjuk-petunjuk dulu, tidak. Tapi Allah kata ya Musa inni ana rabbuka. Kan? Wahai Musa, sungguhnya aku Tuhan kamu. Petunjuk datang after that. Taurat tak datang lagi pun waktu itu tuan-puan sekalian. Tetapi Allah suruh Nabi Musa percaya dulu yang dia tu Tuhan. Kan? Dia tu Tuhan. Baru iman dulu. Kepercayaan dulu. Barulah petunjuk akan mudah nak diadaptasikan dalam diri. So kalau ikutkan tuan-puan sekalian, betul juga petunjuk dulu bawa iman. Tetapi petunjuk susah nak ada keberkesanannya kalau tidak ada iman dekat situ. Boleh faham tak sekarang ni? So kedua-duanya saling betul, cumanya untuk kita dapat manfaatkan petunjuk tu dengan betul, kita kena ada iman. So bersyukurlah hari ni tuan-puan sekalian kalau kita sudah ada iman. Sebab apa? Sebab kita just sekarang ni kena minta petunjuk je daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dia akan menyebabkan kita punya keimanan makin bertambah. Berbeza kalau orang yang tidak ada iman, tuan-puan sekalian, maka dia kena minta dua. Dia kena minta petunjuk pun ya, kena minta Allah bagi iman kat dalam hati dia pun ya. Jadi susah kat situ. Jadi keadaan kita sekarang ni memang kena bersyukur. Sebab itulah ada setengah-setengah penceramah tuan-puan sekalian, sebelum dimulakan majlis, bersyukurlah atas dua nikmat yang besar, iaitu nikmat apa? Dia sebut nikmat iman dan Islam. Pernah dengar tak? Kan? Nikmat iman dan Islam. Sebab nikmat iman ni besar. Sebab kalau tak ada, susah kita nak betul-betul manfaatkan petunjuk yang kita dapat pada hari. Begitu. Jadi untuk situasi pemuda Al-Kahfi ni, alhamdulillah mereka sudah diberitahu oleh Allah, mereka ni adalah orang yang beriman, dia orang ada iman, dan dengan keimanan tu Allah tambah. Seolah-olah Allah nak bagi tahu satu isyarat kepada kita, untuk berkekalan kita ni beriman kepada Allah, kita perlukan apa? So untuk beriman, alhamdulillah settle dah. Tapi untuk berkekalan, untuk istiqamah beriman kepada Allah, kita perlukan apa? Kita perlukan petunjuk. Bahasa mudah, bila sebut petunjuk, saya nak refer mana petunjuk-petunjuk ni? Petunjuk nak refer kat mana? So dalam Al-Quran kan dah bagi tahu, sumber petunjuk itu kan datang daripada Al-Quran. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Allah bagi tahu dah semua petunjuk tu daripada mana. Surah ini pun sebelum kita berbicara tentang hudan dalam ayat 13, ayat 1 tu pun dah bagi tahu alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Kita dah mengangkat dah martabat Al-Quran itu. Jadi dalam masa mudah, orang yang beriman kalau nak terus beriman dan berterusan dalam keadaan iman yang statusnya sihat, maka kita kena banyak mendampingi Al-Quran. Sebab Al-Quran itu akan menyebabkan kita bertambah-tambah keimanan. Ya? So itu adalah amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Cuma Ustaz, ya. apa beza huda dengan rosyada? Kita dah bincang sebelum ni Saya lupa. Okey. Beza huda dengan rosyada adalah, huda ni dia akan tunjuk jalan ke destinasi. Petunjuk pula. Huda tu pun maksudnya petunjuk, rosyada pun petunjuk. Tapi dalam kelas kita sebelum ini saya sebut huda ini adalah petunjuk yang akan jelaskan kita destinasi kita kat mana. So kalau kita katakan destinasi saya adalah saya nak pergi syurga Allah. So kalau kita nak pergi syurga tu, kita perlukan hudan. Kita perlukan petunjuk untuk menjelaskan kita destinasi mana kita nak tuju. Tetapi kalau rosyada pula adalah petunjuk untuk membantu kita dalam proses untuk pergi destinasi. Faham tak? Contoh, dalam perjalanan, ingat ke bila kita jalan destinasi kita, saya nak pergi syurga, kita ingat ke jalan dia straight je? Tapi Allah bagi tahu jalan untuk kita menuruti huda ini, dia akan ada banyak simpang siur dia. Dia akan ada banyak simpang siur. Dia akan ada banyak simpang. So masa kita akan berhadapan dengan simpang tu, kita akan dihadapkan dengan apa? Pilihan. So daripada mana kekuatan yang kita akan dapat untuk kita nak buat pilihan yang betul supaya kita keep on track dalam hudan kita nak pergi destinasi tu? So kita perlukan rosyada. Rosyada ini adalah petunjuk yang memampukan kita untuk buat pilihan yang betul. Sebab hudan jalan dia tak straight gitu je. Dia tidak akan, saya tahu dah nak pergi syurga, straight je pergi, mudah je pergi. Tak, dia akan banyak simpang. Dan kalau simpang tu betul, okey lah. Kalau simpang tu terpaksa bawa kita ke jalan yang tak betul, macam mana? Sebab tu rosyada dia akan bantu kita, petunjuk yang akan bantu kita untuk kita choose. Dan untuk choose mana jalan yang betul.
Eh? Mudah kata rasyada membantu kita untuk stay on huda tu. Oh. Gitu. Boleh? Terima So kasih, Ustaz. maksudnya Thank you. boleh itu ringkasnya untuk beza di antara rasyada dengan hudan. So bila Allah kata wazidnahum hudan, maksudnya apa? Maksudnya vision dia untuk pergi kepada matlamat akhir tu tak pernah padam. Kadang-kadang orang longgar dari sudut keimanan sebab apa? Sebab kurang hudan tu. Dia kurang peringatan dia kepada goal dia nak pergi. Mana destinasi dia nak tuju. Tu yang biasa iman kita longgar tu. Tiba-tiba tengah duk syok pasal Allah, syurga, saya nak pergi syurga Allah, redha Allah, redha Allah. Awal-awal tu bila dapat hudan tu, Allah, redha Allah, syurga. Allah, redha Allah, syurga. Tiba-tiba on the way nak pergi ke redha Allah dan pergi syurga tu tuan-puan sekalian, dah on track dah ni. Tiba-tiba datang pula ujian harta benda. Datang pula ujian harta benda masa tu. So masa tu dia punya perhatian dia sudah teralih sekejap pada harta benda. Dia lupa sekejap pada redha Allah. Dia lupa kejap pada apa? Pada syurga. Dia tak ingat dah benda tu. Dia sedang mata dia tengah tertangkap pada harta benda yang sangat-sangat lumayan depan mata dia. Jadi Allah kata, pemuda-pemuda ini sudah ada iman. Tapi kenapa aku perlu tambah lagi hudan dekat dia? Supaya apa? Supaya apa pun yang akan berlaku dalam kehidupan dia selepas ini, dia tak akan pernah sesekali alihkan destinasi akhir dia tu. Dia akan still always have an eyes, have a lock eyes, akan kunci mata dia, kunci matlamat dia, kunci perhatian dia kepada tu je. Jangan pernah sesekali dia akan alih sekejap ke tempat lain. Nampak? Sebab tu Allah perlu tambah. Ustaz, kalau macam bolehkah kita kata macam untuk kita mendapatkan keterusan petunjuk ini atau rasyada, kita macam contohnya macam dalam kita nak buat pilihan, kita sembahyang istikharah, kita, sebab kadang-kadang kita banyak pilihan kan, kita tak tahu yang mana satu yang boleh betul-betul yang akan memberikan keredaan dan memberikan sukses kepada kita. So boleh istikharah itu, solat sunat istikharah itu salah satu cara untuk kita menguatkan hati kita untuk mengikuti jalan yang betul. Sebab apa? Kadang-kadang Puan Nurihan yang bertanya tadi. Kan? Kadang-kadang Puan yang bertanya tadi, Puan Nurihan, kadang-kadang jalan yang betul tu dia susah. Kan? Ada dua pilihan. Satu jalan senang, tapi jalan senang tu salah. Satu lagi jalan betul, tapi jalan betul tu susah. Kan? Jadi istikharah itu kadang-kadang tujuannya bukan semata-mata untuk buat mana pilihan yang betul. Tapi dia juga membina kekuatan untuk kita ikut jalan yang betul. Beza tu. Pilihan just pilih je. Tetapi kekuatan untuk ikut jalan yang dipilih. Kita dah obvious nampak, susah jalan ni, tapi jalan ni betul. Tapi bila tak ada kekuatan untuk ikut jalan tu pun susah. So bagi saya istikharah ke doa ke apa tu, dia bertujuan untuk membina kekuatan untuk kita ikut jalan betul. Sebab apa? Quran dan petunjuk daripada Allah always obvious. Dia akan bagi tahu dah mana jalan yang betul, mana jalan yang salah. Ya, dengan bantuan Al-Quran, ilmu yang kita dapat daripada Quran itu puaskan, dia akan menyebabkan kita jelas dari mana jalan nak pergi. Cuma bila kita nak ikut jalan betul ni banyak cabaran dia. So keperluan istikharah adalah membina kekuatan untuk kita boleh lalu jalan yang susah, yang membawa kita kepada jalan yang betul tu tadi. Boleh tak? Gitu, Puan Nurihan. So, tapi perlu macam pilihan tu kadang-kadang Ustaz, kalau pilihan tu kadang-kadang dia sama je dari segi kesukaran tu sama, tapi kita tak tahu yang mana lebih berkat. Kan, yang beli sebab kadang macam dalam perniagaan dalam apa kan, benda tu macam kita sama je dari segi ni kan. Bukannya dia bukan salah, tak ada yang salah. Tapi nak tahu yang mana yang berkat yang akan memberikan perniagaan kita lebih dekatkan kita dengan Allah kan. Yang ni Puan Nurihan, saya boleh komen dari sudut cara pandang kita, kalau sudut pandangan pemikiran manusia lah. So kalau nak choose, kalau kita sendirilah sebagai manusia, kapasiti kita sebagai manusia nak pilih kan, maka saya cadangkan kalau kita nak menimbang tara di antara kedua-dua jalan, kita nampak dua-dua sama je kan. So di pihak kita nak timbang tara adalah first kali cari jalan yang mana betul-betul boleh membantu iman kita terlebih dahulu. Bukan semata-mata keuntungan peribadi. Contoh kan, Puan Rian kata dua-dua ni jalan okey, dua-dua jalan baik. Tapi kita nampak dua-dua jalan dia pun sama susah dia.
Tapi first kali kita tengok jalan mana yang betul-betul boleh build up iman kita dengan lebih baik. Itu satu. Jangan utamakan keduniaan dulu. First kali adalah utamakan iman dulu. Mana jalan yang boleh bawa iman kita lebih baik. So takkan tak ada boleh beza di antara dua jalan ni. Sebab yang ni pun ustaz bantu iman juga, dia bantu iman juga. First kali adalah mana yang betul-betul boleh bantu kita untuk jalan iman yang lebih baik. So mesti ada yang paling membantu, yang kurang membantu dan paling membantu. Mesti ada. Walaupun dua-dua jalan bawa kepada iman, mesti ada yang paling dan ada yang kurang membantu. So pergi pada yang paling. First kali all about iman dulu. Pasal kepentingan peribadi ke, pasal keuntungan ke, itu come second. Nombor satu, iman dulu. So bagi saya as a human being, sebagai manusia, nilai itu yang kita boleh buat. Tetapi bab ketenangan untuk ikut jalan itu adalah pengalaman spiritual secara peribadi. Sebab tu memang kena minta pada Allah supaya Allah bagi ketetapan hati, sebab hati ni Allah yang pegang. Yang muqallibal qulub, sebab hati sifatnya berbolak-balik. So Allah je yang boleh tolong kita ni untuk bagi kita hati kita calm down, tenang untuk ikut jalan tu tadi. So as a pemikiran kita, tengok mana yang bantu iman. Tapi untuk pengalaman hati, kena minta dengan Tuhan lah. Itu yang pasti. Itu yang Puan Nurhayat sebut pasal istikharah tadi tu. Istikharah yang akan membantu kita untuk bab hati tu. Hati kita jadi lebih tenang untuk kita mengikuti satu-satu jalan. Boleh Puan Nurhayat sekarang ni? Okey. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Okay, baik. So boleh tuan-puan sekalian, zidnahum huda, kita nak minta tambah petunjuk ni sebab tujuannya supaya kita tak lupa mana matlamat akhir kita. Biasa orang terganggu dari sudut iman sebab dia terlupa matlamat akhir itu. Dia dialihkan dengan benda-benda lain. Okay. So Rosyada membantu Hudan. So bila Hudan tu kita nampak petunjuk. Tapi kita perlukan Rosyad juga untuk kita stay di jalan Hudan itu tadi. Boleh setakat ni tuan-puan sekalian Jelas. Okay, baik. Sambung. Ayat ke-14, mungkin ayat terakhir tuan-puan sekalian kita pada hari ini. Allah sebut, وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَهًا لَقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا. Dan kami kuatkan hati mereka semasa mereka bangun, lalu berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi. Kami tidak sesekali akan menyembah Tuhan yang lain daripadanya. Jika kami menyembah yang lainnya, bermakna kami memperkatakan dan mengakui sesuatu yang jauh dari kebenaran. Baik. Kalau tuan-tuan tengok ayat ke-14 ini, dia adalah sambungan tentang pemuda itu tadi. Setelah kali pertama Allah perkenalkan pemuda ini, mereka adalah orang yang beriman dan ditambahkan petunjuk. Itu ayat 13. Sekarang Allah sebut lagi tentang karakter orang beriman ini, iaitulah mereka ini, وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ. Kami, kalau ikutkan rabatna ni, dia bukan sekadar kuat. Dia rabatna ni maksudnya Allah telah ikat. Allah telah mengukuhkan dengan ikatan. Sebab ribat ataupun rabitah ni memang dia tak dapat lagi daripada konsep dikukuhkan dengan simpulan dan ikatan. Maksudnya bila Allah kata warabatna ala qulubihim, maksudnya hati mereka ni teguh sebab Allah telah ikat hati mereka ni sekali. Ikat hati mereka ni sekali. Jadi Allah nak bagi tahu pemuda-pemuda ini, kualiti seterusnya ada pada mereka adalah mereka bukan sekadar bersatu dari sudut kekuatan fizikal dan kekuatan umur. Tapi mereka ini jadi kuat sebab mereka ini bersatu hati. Bersatu hati. Saya tak pasti tuan-puan sekalian sudah tengok ke belum cerita ini. Ceritanya adalah ni cerita orang Melayu kita lah, sebab tu saya sebut. Dia cerita pasal macam mana detik Malaysia menghadapi COVID-19 tu. Apa nama dia? Juang ke apa tak? Dia ada cerita dekat TV tu, pernah ditunjukkan sekali, nama cerita tu Juang, pasal COVID-19. Tapi dalam cerita tu bagus. Cerita tu nak bagi tahu tentang different capacity dan different strength yang ada pada manusia. So ada orang tua, ada berlainan bangsa, berlainan warna kulit, berlainan agama, kan? Semua berbeza. Tapi tuan-puan sekalian, di saat masing-masing membanding-bandingkan warna kulit, fizikal ataupun kekuatan, tapi apakah yang mengakibatkan banyak kejayaan boleh berlaku apabila orang bersatu hati? Kalau semua nak kena warna gelap sama tuan-puan sekalian, memang sampai kesudah tak boleh. Tapi hati kita ni tuan-puan sekalian, walaupun agama berbeza, tapi dia boleh bersatu. Itulah ajaibnya hati ni tuan-puan sekalian. Kita tak boleh nak bersatu dengan orang yang bukan beragama kita ni dengan kita duk buat ibadah yang sama dengan dia, tak boleh. Sebab dia kira kufur ataupun syirik. Kan? Tapi at least kita ada benda-benda yang kita boleh bersatu hati.
Gitu. Sebab hati ni boleh bersatu. Itu ajaibnya urusan hati ni tuan-puan sekalian. Hati boleh bersatu. Contoh hari ni kita di multiracial kan tuan-puan sekalian dekat Malaysia ni. Multiracial, multi-religion, but yet ada benda-benda yang kita boleh bersatu. Contoh macam apa? Bab sukan. Contoh kan. Bab sukan bila Malaysia tengah lawan kat final, semua akan sokong Malaysia. Itulah keajaiban hati. Walaupun warna kulit berbeza, walaupun agama berbeza, tapi boleh bersatu bab sukan. Contoh. Kan? So Allah bagi tahu, okey nanti kita akan tengoklah. So akan ada banyak benda tuan-puan sekalian manusia yang akan bersatu hati. Tapi tuan-puan sekalian, contoh sekarang saya nak mulakan, hati ni ajaibnya boleh bersatu. Tapi bersatu bab apa yang tu kita bincang sekejap lagi. So first kali Allah bagi tahu, hati pemuda-pemuda ini bersatu, diikat kukuh. Dia orang bersetuju dengan satu benda. Hati mereka bersepakat dengan satu benda. Itu yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat. Jadi, ayat 14 ini, tuan-puan sekalian, dia datang setelah kita belajar dulu ayat 13 tadi. Dan ayat 13 sebut, penghujung ayat 13 tu Allah bagi tahu tuan-puan sekalian, mereka beriman dan ditambahkan petunjuk. So, bila ayat 14 sebut hati mereka bersatu, maksudnya apa? Maksudnya tuan-puan sekalian, untuk kekal dalam iman dan untuk menjadikan petunjuk itu bermanfaat, kerja-kerja ini semua, beriman dan mengekalkan diri dalam petunjuk, dua-dua benda ini, nak buat tak boleh buat seorang-seorang. Saya ulang. Untuk terus beriman dan juga terus untuk berada dalam jalan hudan, tak boleh buat kerja ni seorang-seorang. Dia perlukan ada orang lain yang boleh bersatu hati dengan kita untuk buat kerja ni sama-sama. Faham tak? Surah ini fadilatnya adalah boleh selamatkan kita dari fitnah Dajjal. Tapi berdasarkan ayat 13 dan disambungkan dengan ayat 14, Allah seolah-olah nak beritahu kat kita, kamu nak pegang dengan Dajjal, yes betul kamu perlukan iman dan kamu perlu ditambahkan petunjuk dalam diri kamu. Tapi kerja ini kamu tak boleh buat seorang-seorang. Dia pun bagi tahu lama dah. Kamu nak lawan dengan Dajjal, kau tak boleh buat seorang-seorang. Kau rasa kalau kau baca Quran terus kau dapat petunjuk dan beriman kepada Allah, kau buat seorang-seorang benda tu dah complete? No. You still need other people. Kamu perlukan juga orang lain. Sebab itu, tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat ke-6 surah Al-Fatihah, bila sebut tentang kita nak minta petunjuk daripada Allah kan, kita nak minta hudan daripada Allah kan. Perasan tak ayat ke-6 Allah sebut ihdina? Tunjukkan kami kan. Tunjukkan kami. Kan tunjukkan aku. Kita bangun tahajud seorang-seorang pagi tadi tuan-puan sekalian. Kan? Kita tak sebut tuan-puan sekalian tunjukkan aku. Betul? Kita sebut tunjukkan kami kan? Tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian ada dengar bunyi bising tak tuan-puan sekalian? Bunyi apa tu? Ada dengar bunyi bising tak? Ke saya seorang je ni? Dengar Ustaz. Dengar. Ada Dengar dengar. kan? Set. Boleh minta mute tak semua? Kod saya punya yang berbunyi tu saya. Saya pun tak tahu. Dia ada bunyi macam ada bunyi orang tengah duk simbah air. Saya tak tahu siapa. Okey baik. So, macam terganggu sikit. Okey, kembali. Kan dalam surah Al-Fatihah kan Allah sebut ihdina kan, tunjukkan kami. Kan bangun tahajud seorang-seorang pun kita still baca ihdina. Tak baca ihdini. Bukan tunjukkan aku, kita kata tunjukkan kami. Tuan-tuan dan puan sekalian. So apa maksudnya? So dalam ayat tu sendiri, ayat ke-6 surah Al-Fatihah tu pun dah bagi tahu kat kita, kalau kamu nak berada kat jalan petunjuk tu, kamu nak dapat petunjuk tu sendiri, kamu tak boleh fikirkan pasal kamu seorang. Kamu tak boleh nak jadi selfish, tak boleh nak fikir pasal kamu seorang saja. Kamu kena jadi orang yang berfikir juga pasal orang lain. Kamu kena fikir pasal orang lain. Kan? Sebab tu Allah sebut ihdina, tunjukkan kami, bukan tunjukkan aku. So dalam ayat tu pun dah bagi tahu pasal kamu kena fikir pasal orang lain. Sebab kamu perlukan orang lain untuk bantu kesihatan iman kamu, dan kamu kena perlukan juga orang lain untuk bantu kesihatan kamu untuk bantu keberadaan kamu di atas jalan petunjuk. Nampak tak? So dekat sinilah tuan-puan sekalian Allah Subhanahu Wa Taala nak suruh kita alert. Nak suruh kita alert. Jangan duk jadi orang yang pentingkan diri sendiri. Patutnya baca surah Al-Kahfi di tiap minggu ni tuan-puan sekalian akan mengingatkan kita pasal kesatuan hati. Pasal kesatuan hati. Tapi sekarang ni banyaknya orang tuan-puan sekalian baca surah Al-Kahfi, konon kata saya dah baca Al-Kahfi, saya selamat dari fitnah Dajjal. Tetapi tuan-puan sekalian tidak menuju kepada kesatuan hati. Tu tak boleh ya.
Jadi surah Al-Kahfi ni nak selamat dari fitnah Dajjal, secara subliminal Allah kata kalau kamu nak sihat iman, kamu nak berada stay dekat jalan yang bagus atau petunjuk yang bagus, kamu kena fikir juga pasal orang lain. Sebab tu Allah kata carilah orang-orang yang boleh kamu ada kesepakatan hati dengan dia. Khususnya dalam bab keimanan dan kepercayaan kepada Allah. Sebab pemuda-pemuda ini baguslah bersatu hati. Sebab ada orang bersatu hati tuan-puan sekalian pada hari ini pada bab hiburan. Oh tuan-puan sekalian, mungkin dia berbeza warna kulit tapi bab hiburan, bersatu hati. Itu tak boleh. Yang tu adalah kesatuan hati yang membawa kepada padah. Itu tak boleh. Tapi sekarang ni Allah nak menyuruh kita kepada kesatuan hati yang boleh membawa kepada kejayaan kita, khususnya yang paling besar adalah ke syurga Allah, dan dari sudut keduniaan kita terselamat daripada fitnah Dajjal. Sebab tu Allah kata pemuda-pemuda ini bersatu sebab apa? Bersatu hati untuk apa? Idh qamu, apabila mereka berdiri bangun, faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Mereka bangun, mereka sepakat untuk bangun. So tuan sekalian, qamu dekat sini ni rujuk pada qamu waktu bila? Bangun pada waktu bila? Qamu tu puan sekalian dekat sini bukanlah qamu masa bangun tidur. Sebab kalau bangun daripada tidur, Allah akan guna perkataan ba'athna. Seperti yang Allah guna dekat dalam ayat ke-12. So itu bangun untuk bangun daripada tidur. Tapi qamu dalam ayat ini bangun, bukan bangun daripada tidur ya. Tapi bangun dekat sini dalam tafsir merujuk kepada bangun di hadapan raja pada waktu itu. Bangun di hadapan orang-orang yang tak beriman. Sebab dia orang kan kat istana. So qamu dekat sini adalah bangun di hadapan khalayak. Bangun di hadapan pembesar-pembesar pada waktu itu. Itu yang dikatakan qamu. So mereka ni dah ada kesatuan hati. Dan tuan-puan sekalian, bila diorang ada kesatuan hati, the moment diorang nak spoke out, diorang nak verbal out kebenaran itu, mereka bangkit bersama-sama. Kenapa saya katakan diorang bangkit bersama-sama? Bukan seorang je yang cakap. Diorang bangkit bersama-sama tuan-puan sekalian. Ini adalah tanda orang yang ada kesatuan hati. Orang yang bersatu hati, diorang juga akan synchronize dari sudut tindakan. Jaranglah orang yang ada kesatuan hati tapi tak tidak synchronize dari sudut tindakan. So tanda diorang dah bersatu hati, diorang ni pula ada synchronize dari sudut tindakan. Hati diorang yang bersatu tu mewujudkan kesatuan mereka untuk bangkit bersama-sama. Qamu tu bangkitlah. Bangun, bangkit bersama-sama di hadapan pembesar-pembesar. Buat apa bangkit bersama-sama ni? Sebab tuan-puan sekalian memang tak dapat nafi. Kalau seorang diri, duk bangkit bagi tahu depan pembesar-pembesar, Rabbi, Rabbus samawati wal ard. Kalau seorang-seorang duk cakap benda tu, ketak lutut juga, tuan-puan sekalian. Kan? Tapi bila ramai-ramai ni tuan-puan sekalian, hatta bilangan mereka 6 ke 7 orang sekalipun, itu pun sudah cukup membina kekuatan yang padu. Dia akan menyebabkan kekuatan yang tidak akan pernah goyah. Maka bila qamu dan kesatuan hati itu telah menyebabkan mereka ada sinkronis tindakan, mereka bangkit bersama-sama. Dan bukan sekadar tindakan mereka saja sinkronis tuan-puan sekalian, perkataan mereka juga sinkronis tuan-puan sekalian. Bukan sekadar bangkit tunjuk mendabik dada, tidak begitu, tunjuk hero, tidak. Tapi bangkit dengan mengatakan secara sepakat. Mereka berkata bersama-sama. Sebab tu Allah kata faqalu. Sebab kalau seorang je yang bercakap, faqala. Tapi Allah kata faqalu dekat sini. Maksudnya mereka bangkit bersama-sama, mereka cakap bersama-sama. Faqalu Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Tuhan kami adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Menciptakan langit-langit dan bumi. Tak ada sebut langit dan bumi je. Langit-langit dan bumi. Tuan-puan sekalian. Ini ucapan keramat dan ucapan yang powerful tuan-puan sekalian. Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Okay, first kali, bila dia kata Tuhan kami adalah Tuhan yang menciptakan langit-langit dan bumi, tuan-puan sekalian, obviously lah kita akan nampak sebab dia nak masukkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi timbul satu persoalan. Kenapa dia tak sebut je Rabbuna Allah? Kenapa tak sebut je faqalu Rabbuna Allah? Sungguhnya mereka sepakat berkata Tuhan kami adalah Allah. Kenapa tak sebut Allah kat sini? Kenapa dia sebut Tuhan kami adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi? Sedangkan boleh direct je sebut Allah dekat sini. Sebab apa? Sebabnya tuan-tuan sekalian, untuk makluman, perkataan Allah itu juga digunakan oleh agama lain. Jadi kalau sebut Allah, memang kita kata eksklusif. Patutnya eksklusif untuk orang Islam je Ustaz. Tapi tuan-puan sekalian, memang perkataan Allah tu
juga digunakan oleh agama lain. Bahkan tuan-puan sekalian, dia orang memaksudkan Allah itu seolah-olah macam supreme power. Tak? Dia orang punya bahasa dalam bahasa Kristian, dia akan kata, dia orang sebut juga Allah, tapi dia memaksudkan supreme power. Supreme power. Okay? Jadi tuan-puan sekalian, nak katanya, kenapa tak guna Allah kat sini? Sebab kalau Allah, dia orang boleh bawa maksud tu dan entiti tu kepada entiti yang berbeza. Ikut kepercayaan dia lah. Sedangkan tak wujud pun entiti yang dia maksudkan tu. Sebab Allah sebagai Rabb, tu je lah yang ada. Tapi dengan menyebut Allah tu, dia orang boleh twist ke entiti yang berbeza. So, kenapa tak sebut Allah dalam ayat ni tuan-puan sekalian? Sebab nak mengukuhkan Allah yang dimaksudkan itu cuma yang tu saja, tidak ada yang lain. Ya, sebab itulah Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Tuhan kami adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Okey, tuan-puan sekalian, Allah ni memang sangat berkuasa. Allah ada banyak power. Dan kuasa Allah tu tak terhitung lah. Memang banyak lah. Kita tak boleh nak hitung semua kuasa Allah. Kan? Jadi tuan-puan sekalian, bila kita kata Allah tu ada banyak sangat kuasanya, tak terhitung kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. So kenapa dalam banyak-banyak kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, pemuda-pemuda ini menyebutkan kuasa Allah itu salah satunya adalah menciptakan langit dan bumi? Kenapa tak sebut je Tuhan tu boleh menghidupkan dan mematikan ke? Kan Allah juga boleh menghidupkan dan mematikan. Tapi kenapa dalam banyak-banyak hujah tentang siapakah Tuhan yang mereka pemuda-pemuda ni sembah, kenapa pemuda-pemuda ini memilih untuk memperkenalkan Tuhan mereka sebagai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi? Kenapa tak sebut Tuhan yang boleh mentakdirkan kiamat ke, Tuhan yang uhyi wa umit ke, tuhyil mauta, boleh menghidupkan dan mematikan ke? Kan? Kenapa tak sebut yang tu? Kenapa sebut yang ni? Jadi tuan-puan sekalian, untuk kita nak menjawab persoalan ini, kita boleh tengok juga hujah Nabi Ibrahim AS sewaktu berhadapan dengan Namrud. Kalau tuan-puan tengok, sekejap saya tengok ayat berapa. Tuan-puan sekalian mungkin boleh tengok dekat Allahumma salli ala Muhammad. Kejap. Saya cari surah Al-Baqarah ayat 2, dekat-dekat dengan ayatul kursi tu. Sekejap saya tengok secara spesifik. Ayat, apa keyword dia? Allahumma salli ala Muhammad. Ana uhyi wa umit kot. Ya, ana uhyi wa umit. Okey, surah Al-Baqarah ayat 258. Dekat-dekat dengan ayatul kursi lah tu. Kan? So tuan-tuan sekalian, ayat 258 Allah sebut, alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulk idh qala Ibrahim rabbiyalladhi yuhyi wa yumit. Nabi Ibrahim first kali bila berhadapan dengan Namrud, bila mana nak perkenalkan Tuhannya kepada Namrud, maka tuan-puan sekalian, dia perkenalkan siapa Tuhan dia? Tuhan dia Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Tuhanku adalah Tuhan yang boleh menghidupkan dan mematikan. So Namrud dengar hujah itu daripada Nabi Ibrahim. Tahu tak apa tuan-puan sekalian Namrud respon terhadap hujah pertama Nabi Ibrahim? Namrud respon, Namrud berkata kepada Nabi Ibrahim, qala ana uhyi wa umit. Oh, kalau kau kata Tuhan kamu boleh boleh menghidupkan dan mematikan, maka aku juga boleh uhyi wa umit. I can do that also. Faham tak? So Namrud berkata dia boleh buat sama seperti apa yang Tuhan yang dipercayai oleh Nabi Ibrahim AS. So masa tu maksudnya hujah Nabi Ibrahim dilawan lah. Tetapi bila Nabi Ibrahim membentangkan hujah kedua tuan-puan sekalian, pada waktu ini terus senyap tanpa sebarang respon Namrud. Apakah hujah kedua Nabi Ibrahim? Qala Ibrahim, Nabi Ibrahim berkata lagi, fa innallaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib. Fabuhital ladzi kafar. Lalu tuan-puan sekalian, ketika Nabi Ibrahim mengatakan tuan-puan sekalian, lagi, sesungguhnya Allah menerbitkan matahari dari timur. Oleh itu terbitkanlah dia dari barat. Tuan-puan sekalian. Okey, so dia kata tadi kan kau rasa kau macam boleh buat kuasa apa yang Allah buat kan? Okey, sekarang aku cabar kau. Tuhan aku boleh menerbitkan matahari daripada timur. So, oleh itu, sekarang ni aku cabar kamu wahai Namrud, kau boleh bawa keluar tak matahari terbit daripada barat? Sebab Tuhan aku boleh bawa terbit matahari daripada barat. So kalau kamu kata kau boleh buat macam mana Tuhan aku tadi buat, okey sekarang kau boleh tak? Tuhan aku boleh menaikkan matahari daripada timur dan juga boleh menaikkan matahari daripada barat. You can do that? Kau boleh buat tak wahai Namrud?
Dan pada waktu itu tuan-puan sekalian, tidak ada sebarang jawapan yang keluar daripada Namrud. Sebab apa? Sebab bila Nabi Ibrahim sentuh saja perihal kekuasaan Allah terhadap perkara-perkara kauniyah, iaitu perkara-perkara yang melibatkan alam sekeliling. Contoh macam penciptaan langit, penciptaan bumi, terbitnya matahari. Bila hujah-hujah kauniyah digunakan tuan-puan sekalian, kebiasaannya manusia dia boleh relate. Sebab apa? Contoh tuan-puan sekalian, matahari. Matahari tuan-puan sekalian terbit di siang hari itu, mana ada manusia pernah kawal? So seteruk-teruk Namrud ni pun tuan-puan sekalian, dia memperakui bab matahari terbit bukan kuasa aku. Aku tak boleh kawal matahari terbit dekat mana. So bila Nabi bagi tahu pasal Allah boleh terbitkan matahari dekat timur dan juga dekat barat tuan-puan sekalian, Namrud kata tak boleh. So kenapa pemuda-pemuda ini memilih langit dan bumi sebagai hujah mereka? Sebab apa? Sebab tak ada manusia yang waras pun kat dunia ini boleh mengaku dia cipta langit-langit dan bumi pada saat ini. Hatta Firaun, tuan-puan sekalian, yang mengaku Tuhan pun tak ada satu dialog pun di antara dia dengan Musa AS yang pernah dia kata dia itu menciptakan langit dan bumi. Sebab semua manusia yang waras kat muka bumi, tuan-puan sekalian, percaya langit dan bumi itu dicipta oleh satu supreme power. Tak ada makhluk boleh cipta benda ni. Jadi hujah yang dibawa oleh pemuda-pemuda ini sangat solid. Why? Sebab inilah antara yang tidak boleh dipertikaikan oleh makhluk. Bila dia kata, aku menyembah Tuhan yang telah menciptakan langit-langit dan bumi, solid. Aku tak sembah seperti mana Tuhan yang kamu percaya, kamu duk sembah api lah, sembah berhala lah. Aku tak percaya seperti apa yang kau percaya sebab aku cuma menyembah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Nampak? Kau pun tak boleh kata berhala kamu ni mencipta langit dan bumi pada hari ini. Hatta dalam kisah Nabi Ibrahim pun tuan-puan sekalian, bila mana semua berhala hancur, tinggal satu berhala, bila Nabi Ibrahim kata, bila orang semua tanya, siapa yang hancurkan semua berhala tu? Tuan-puan sekalian, Ibrahim pun cakap, tanyalah satu berhala yang tinggal tu, kau boleh tahu. Semua yang menyembah berhala tu siap cakap lagi. Mana boleh dia nak buat semua benda. Dia kan pegun. Tahu pula pegun. Tahu pula dia tak boleh bergerak. Kan? Yang kamu duk sembah lagi benda tu buat apa? Lebih kurang macam tu. Jadi tuan-puan sekalian nak katanya, itulah sebab bila membawa benda-benda kauniyah ni tuan-puan sekalian, dia macam semua orang akan memperakui tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-puan sekalian, di samping kita nak dapat petunjuk daripada Al-Quran, kita baca kisah-kisah Al-Quran ke, kita baca ayat-ayat tentang akidah dalam Al-Quran ke, ayat-ayat hukum dalam Al-Quran ke, di samping itu yang mengukuhkan keimanan kita tuan-puan sekalian, tak dapat nafi. Allah dalam Al-Quran juga suruh kita mengamati dan mensyukuri alam sekeliling kita. Sebab alam sekeliling kita ni tuan-puan sekalian adalah tazkirah 24 jam kepada kita. Kita ni masuk kelas tadabbur 1 jam setengah ya tuan-puan sekalian. Lepas 1 jam setengah tuan-puan sekalian, wallah alam, tak pasti masing-masing dalam keadaan masih beringat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Masa nak kelas tadabbur ni, Allah insafnya, ustaz insafnya. Alhamdulillah kita boleh insaf dalam tempoh 1 jam setengah. Masa pun dah habis kan? Kan? Kita boleh insaf. Tetapi tuan-puan sekalian, lepas habis kelas tadabbur, macam mana kita nak kekalkan keinsafan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Tu tazkirah 24 jam tu, langit bumi. Sebab langit dan bumi ni tuan-puan sekalian, kita berada dekat bawah dia juga 24 jam. Tak pernah berhenti. Dalam kelas tadabbur, kita mungkin ada tempoh dia, tapi dalam berbumpungkan langit ni tuan-puan sekalian, 24 jam kita. Duduk atas bumi 24 jam kita, itulah tazkirah untuk mengekalkan kita beringat-ingat kepada Allah. Jadi itu signifikan dia. Kenapa dalam banyak-banyak hujah dipilih Tuhan mencipta Allah, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Boleh? So itu signifikan dia. So boleh jelaskan tuan-tuan sekalian. So ambillah ayat-ayat kauniyah tu untuk mengukuhkan akidah kita. Sebab ayat kauniyah ni adalah satu kekuasaan Allah yang memang Allah berbicara dengan kekuasaannya dengan kita lihat benda tu. Kita mungkin tidak boleh mendengar bicara Tuhan secara langsung. Daripada Al-Quran ni kalam Allah lah. Tapi maksudnya kita bercakap direct dengan Allah, kita tak boleh bercakap secara langsung. Tapi alam sekeliling ni adalah salah satu cara Allah menunjukkan kekuasaan dia. Faham tak? Alam sekeliling ni adalah seolah-olah bicara Allah nak bagi tahu Allah tu sangat berkuasa kepada kita semua. Boleh? So kita berhenti sampai Rabbusna Rabbus samawati wal ardu lan nad'u min dunihi ilaha tu tak sempat tuan sekalian sebab masa dah habis.
InsyaAllah kita sambung lagi bulan depan, tuan-puan sekalian. Boleh? So faham tuan-puan sekalian? Faham tak tuan-puan sekalian ni bincangkan pada ni? Jelas tak tuan-puan sekalian? Okey ke semua? Jelas tak? Ya, saya alhamdulillah. So insya-Allah tuan-puan sekalian kita catat sama-sama, kita sampai ayat 14. Insya-Allah sambung lan nad'u min dunihi ilaha pada bulan depan insya-Allah. Okay, baik, terima kasih semua tuan-puan sekalian atas perhatian, atas kehadiran tuan-puan sekalian pada hari ini. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian bermanfaatlah perkongsian pada ini pada tuan-puan sekalian semua. Minta maaf tuan-puan sekalian kalau ada kesilapan dari pihak saya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah was suratul asri. Subhanakallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ma'assalamah wa ala liqa. Jumpa lagi tuan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. Jazakallahu khair.